Assalamualaikum. Hari ini kita berada dekat LAN Automotive Engineering Work. Kita ada sebiji Toyota Vios. Kita nak bakar spring dia. Bakar spring. Yang asal dia lebih kurang 4 jari. 4 jari lah belakang lah. Dia nak buat jadi 2 jari lebih macam tu lah. 4 gate ni jadi 2 jari lebih. Okay. Ni sebelum bakar. Sebelum bakar. Yang tengah menonton, kalau ada nak bakar spring, nak lowerkan kereta, nak bagi rendah, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Okay, yang depan tu memang dah rendah. Apa? Depan dah rendah dah. Depan dia satu jari je. Yang belakang tadi tinggi, terjongkit. Sekarang kita orang akan bakar. Okay, kita punya kedai ni dekat ni. Sekarang jet dulu kereta, buka spray. Okay, dah buka dah. Dah buka. Ni spring dia yang asal dia. Spring asal. Kita akan bakar yang ni nanti. Okay, spring dah buka. Dan dua ni. Kita tengok mana dia bakar spring. Proses bakar. Bakar spring bagi lower. Yang mana nak rendahkan kereta, boleh datang terus dekat LAN Automotive Engineering Work. Bawa kereta pun kita orang boleh buka pasang. Okay, jom. Kita dah siap bakar. Spring pun dah rendah. Kita nak pasang dekat kereta. Spring kita dah siap. Kita nak pasang je lagi. Spring yang kita bakar tadi ya. Ni. Jack turun dulu. Turun. Dah siap dah, kita pasang, kita tengok. Boleh dapat dah 2 jari. Oh my god. Memang cun-cun dah. Wow. Kalau ada nak bakar spring, jangan lupa LAN Automotive Engineering buat. Sekian dulu daripada saya. Bye.